Kiku. Bahagian satu. Sunat tuh apa? Hah? Sunat tuh dia potong aku punya. Takut ya. Ikut tak boleh bagi akak nampak ni. Nampak apa? Ni ha apa Sasu? Bagus. Hah? Ha, bagus ni. Nanti akak bagi tahu opah ya. Huh? Habislah kurang. Bapak aku kata sunat ni sakit. Eh, mana dia? Mak aku cakap tak sakit dah. Iya, sakit. Bukan bapak aku je yang cakap sakit. Cik Dua cakap sakit. Tok Dalang cakap sakit. Tapi Abang Saleh kata tak sakit pun. Eh, korang nak pergi mana tu? Kita orang nak pergi tanya Main. Eh, tunggu. Aku nak ikut. Assalamualaikum. Main. Main. Waalaikumsalam. Ah, kenapa? Main, kita orang nak tanya ni. Pasal sunat? Huh? Hoi, mana aku tahu? Hebatlah. Tu? Main, ceritalah cepat. Tunggu. Saya mau main juga. Main apa pula? Kita orang cerita pasal sunat lah. Oh. Bolehlah, bolehlah. Ha, masa tu... Anak ayah berani kan? Bagus, bagus. Habislah kau main. Baring. Dah sedia? Lepas tu...
Pergi sunat. Mail, kamu sangat hebat. Mail, sampai hati kau sunat tak ajak kita orang. Mana aku tahu? Aku pergi rumah sepupu aku. Tahu-tahu aja dah kena sunat sekali. Itu pun terpaksa. Kau ingat aku nak sangat? Upin, aku tak nak sunat. Aku pun. Kita pun je opa. Jaga tak payah sunat. Okey. Mail, betulkah kamu cerita? Shh. Aku saja je nak kenalkan dia orang. Ha, makanlah. Wah, banyaknya ayam goreng. baik jaga hari ni. Mesti ada apa-apa. Hai, tak lama lagi kan korang nak sunat? Opa, tak boleh ke kalau tak sunat? Ha-ha, kita kan kecil lagi. Lah, kenapa? Sakitlah, Opa. Mail kata, macam kena gigit harimau. Ish, apalah kak ni? Ketawa pula. Sakit tau. Ish, mana ada. Tak sakit. Ya ke? Mana opa tahu? Opa tahulah. Kalau macam kena gigit harimau, dah mati dah. Tapi yang jelas, bersunat tu penting untuk kebersihan diri. Kebersihan diri? Kalau macam tu, kita mandi je lah. Ha-ha, betul. Pakai sabun banyak-banyak. Betul? Dah bersih. Betul-betul. Tak payah sunat. Betul-betul-betul-betul-betul. Pandailah kau. Dah, makan cepat. Assalamualaikum. Upin, Ipin. Waalaikumsalam. Oh, atuk. Mengantuk? Macam mana nak pergi bersunat ni? Lain kali lah, tu. Apa yang lain kali? Hai, cucu-cucu opa kan berani. Ikut cakap atuk. Jalan baik-baik. Ish, kenapa monyok ni? Takutlah tu, sakit. Mana ada sakit? Semua dah senang. Ubat ada. Doktor ada. Mana sakit lagi dah? Ya ke? Ya. Korang tahu tak? Zaman dulu masa sunat lah seronok. Hah? Apa yang seronok? Orang dulu nak sunat, siap ada kenduri tau. Ya. Ada makan-makan itu. Ada ayam goreng. Ada. Bila dah bersunat, ha, boleh sembahyang kat depan. Kan seronok? Hah? Boleh jadi imam lah tu. Boleh. Macamlah kau tahu. Wah, seronok. Sebelum nak sunat, semua budak kena pergi bergarak. Macam ni. Ha, naik belakang tu. Lepas tu, kita pusing satu kampung. Nak naik juga, nak naik. Nak.
habis saja berarak, semua pergi terjun sungai. Berendam. Sejuk. Wah, seronoknya. Seronok. Lepas tu dah tak takut dah nak bersunat. Ha, dah sampai. Fizi dengan Nissan pun ada. Upin, Ipin. Hai, Fizi. Awal ni korang sampai. Semangatnya. Mana ada? Bapa aku yang berdiri. Aku takut ni. Ke sana kejap, ya, Tok. Intan payung, tengok sini. Alah, Didi, janganlah macam ni. Malulah. Didi, janganlah. Upin, Ipin. Cakap sikit. Ni cakap apa? Hai, pakcik. Kita orang nak sunat ni. Betul. Ha, takut tak? Tak. Kita orang tak takut pun. Tak takut. Wah, ramainya mak potong. Imail, kau nak sunat lagi ke? Heish, tak adalah. Aku datang tengok je. Oh, ingat kan nak sunat lagi sekali. Kau kan anak jantan? Kita ambil kedatangan dulu ya. Upin? Saya. Ipin? Saya. Ehsan? Aduh. Fizi? Sini. Okey, semua dah ada? Ha, siapa yang nak sunat dulu? Dia. Ya. Ijat, kamu dulu. Huh? Wah, semangat betul Ijat. Yalah. Macam ni lah anak jantan. Ijat, jangan lari. Upin. Habislah kau. Jangan lari ya, Upin. Jangan takut ya. Jaga-jaga, Upin. Tada! Nah. Meh, baring kat sini. Tak sampai ke? Lah. Meh. Terima kasih. Nah, pakai ni. Umur adik berapa? 5 tahun. Oh, sekolah kat mana? Lagi kat Mesra. Iya. Doktor pun dulu sekolah kat situ. Ya ke? Tapi cikgu kata sekolah tu baru lagi. Seronok sekolah? Seronok? Ada ramai kawan. Ada Fizi, ada Ehsan. Mail ada. Mimi. Oh, ramai. Doktor pun ramai kawan masa tadika dulu. Ha, tak takut ke nak sunat ni? Tak. Oh, berani. Bagus. Dah, siap. Ai, dah siap. Ha, tahniah. Awak dah sunat. Silakan balik. Upin, Ipin, kawan-kawan kau dah sampai. Hai Upin, Ipin. Hai. Imail, kau tipu.
Cakap macam kena gigit harimau. Betul. Macam kena gigit semut je. Yalah, Mail. Tipu saja. Ish, kau kan dah tahu. Cik, kita orang dah sunai. Kau bila lagi? Tahun depan lah. Tapi kamu sunat sorang-sorang. Habislah kau. Upin, mau tengok tu? Boleh? Ish kau ni, mana boleh? Malulah. Malu apa? Saya mau tengok itu kapal terbang saja. Cepatlah. Alah, Jai. Tak payah takut-takut. Seronok senang. Yalah tu. Apa yang seronok? Korang tengok Ya. Apa lagi? Ish, akak ni janganlah marah-marah. Opa kata, akak kena jaga kita orang baik-baik. Betul. Yelah. Nak apa? Akak, Upin hauslah. Buatkan air boleh? Upin pun. Buatkan air yang paling sedap. Akak, buatkan air untuk diorang sekali, eh? Diorang mesti haus. Kan? Kakak. Ya? Dengan biskut keju sekali, ya, Kak? Yelah. Iyalah. Karus tak ada marah. Saya pun mau sunat lah. Bodohlah korang. Ini dia. Nah, ambil ni. Terima kasih. Sedapnya. Pandai akak buat. Terima kasih, Karus. Yelah, sama-sama. Isan dengan Fizi macam mana? 2-3 buah manggis. Isan takut? Fizi nangis. Fizi nangis, tapi tak lari. Jari, jemari, saleh. Bahagian 1. Kerja sekolah dah siap? Dah. Bagus. Tolong akak kejap. Alah kak ni. Ada je nak suruh. Itulah, inilah. Ipin. Akak minta tolong tu. Tolong apa, Kak? Nah, bagi Abang Saleh. Cantiknya. Kain apa ni, Kak? Kain hias pelamin orang kahwin. Kau berdua apa tahu? Bawa elok-elok. Baik, Kak. Aku nak buat ni. Kenapa, Abang Saleh? Ni. Semalam nak 500. Ni nak 1,000 pula. Nanti, Abang Saleh nak letak gambar baru dulu. Jangan kacau. Yelah. Ada gambar Abang Saleh lah.
Mestilah. Baru orang kenal siapa Saleh. Cantik tak? Cantik tak? Huh? Cantik. Yang ni tak cantik pun. Hai. Memanglah. Tak siap lagi. Ha, yang kau berdua datang ni, ada apa? Akak suruh bagi kain ni. Cantik. Pandai Rus jahit. Memanglah. Upah yang ajar. Betul. Huh? Hello. Gubahan jari jemari Saleh. Siapa tu? Oi, itu hutang bila mau bayar? Alah, Toke. Belum hujung bulan lagi. Lu mesti bayar. Lu jangan main-main sama gua. Nanti gua potong lu punya. Nak apa lagi ni? Saya cakap nanti. Hujung bulan. Hello, Saleh. Oh, Kak Pa. Hah? Nak buat sirih junjung? Boleh. Nak berapa Kak Pa? 3, 4, 5. Apa nak kahwin ni Kak Pa? Jangan kacau. Rosak nanti. Kedukulah Abang Saleh ni. Betul. Dah lupa. Apa Kak Pa nak tadi ni? Junjung. Ha, sirih junjung. Pandai kau. Buat apa ni Abang Saleh? Bersipa-sipa. Buat antara nak kahwin. Ha? Abang Saleh nak kahwin? Kawin. Eh, bukan abang lah. Kau berdua, kalau tak ada kerja, belikan abang daun sirih. Daun sirih tu macam mana? Tak pernah dengar pun. Daun sirih tu macam ni. Jangan salah beli. Baik, Abang Saleh. Budak-budak ni tahu ke mana nak beli? Pandai-pandailah. Alahai, banyaknya kerja. Bila nak habis ni? Abang, daun sirih ada? Tak ada, adik. Cuba cari kedai sebelah lah. Mana lagi nak cari ni? Dek, kenapa banyak susah hati? Uncle, kita orang nak beli daun sirih. Tapi tak ada orang jual pun. Mau bikin apa? Abang Saleh nak buat hantaran. Ayoyo, Saleh sudah mau kahwin kah? Bukan. Oh, itu daun sirih. Uncle ada juga. Nak beli. Tak boleh. Ini sirih India untuk makan. Itu sirih buat hantaran. Pergi tanya Mai lah. Nak apa? Kita nak beli daun sirih. Ada tak? Oh, sirih. Ada. Jom, ikut aku. Daun kaduk. Sirih yang tu. Apalah Ipin. Itu pun tak tahu. Kau pun tak tahu. Inilah daun sirih. Sama je. Ambillah. RM2. Sini. RM2. RM2. Ipin, kau punya RM10. Mahalnya. Abang Saleh nak berapa ni? Nak buat apa dengan daun sirih ni?
Abang Salih nak berhantaran. Si Salih tu nak kahwin? Ih, bukan. Abang Salih buat untuk orang kahwin lain. Hah? Salahlah kau cakap tu. Apa yang kau cakap ni? Betul ke Abang Salih nak kahwin? Bila? Taklah. Bukan Abang Salih. Ha, nah. Ambil ni. Cukup tak? Banyaknya. Berapa ni, makcik? Ambil aja. Oh, makcik bagi. Mungkin salam kat Saleh, ya? Terima kasih, makcik. Bye. Mak, rugilah, mak. Tengok ni. Main, tak rugi bila bersedekah. Dapat pahala. Apa dia? Betul ke kau nak tahu? Bukan saya yang kahwin. Ha-ha, bukan. Salah dengar tu. Bukan akulah. Abang Salih. Nah. Pandai. Hijau-hijau. Mana beli? Mak Mail bagi. Betul. Bagi percuma je. Sebab kau cakap abang nak kahwin . Tak ada. Yelah tu. Bab balik duit. Alah, baru nak beli aiskrim. Nah, bagi akak kau. Upah jahit. Dah, balik. Abang nak ke pekan. Cepatlah, Abang Salih. Cepatlah, kita dah lama tunggu ni. Sabar je lah. Pegang kuat-kuat. Terima bang. Huh? Oi! Cepatlah! Ya, bos. Bunga riban gabus lidi. Apa yang belum ada lagi, Aiskrim! Nah. Dari mana kamu? Baru balik jalan-jalan. Nih, mie bakso untuk kamu. Ibu saya bawain. Enak banget. Wah. Terima kasih. Besok kamu ngapain? Esok kita nak ke rumah Abang Salih buat hantaran kawin. Asik. Boleh ikut nggak? Asik.
Boleh aja. Ha! Aduh. Pandan muka. Nak kenakan aku ya. Hai Bang Saleh. Hai. Masuklah. Tapi rumah abang bersih pas. Tengah buat hantaran. Banyak banget. Banyaknya barang. Wah, cantik banget. Asik. Oh, mestilah. Tengoklah jari jemari siapa. Siapa? Abang Sali. Oh iya. Kita nak tolong buat apa ni? Kau berdua, lap bekas-bekas kat sana. Huh? Banyaknya. Tengok ni, cantik tak abang buat? Oh, kayak gitu. Oci, cantik-cantik. Semua dia buat. Lihat ni. Itu kutu-kutu. Cantik. Memang kutu. Ha, yang kat sana tu. Dah siap? Sikit lagi, sikit lagi. Tepi sikit, abang nak tengok. Macam mana? Bersih kan? Bagus. Pergilah barang kat sana pula. Asyik kita orang je. Jangan banyak cakap lah. Suruhlah Susanti pula. Betul-betul. Nak buah lah. Lap yang bersih ya. Macam sedap, Cibi. Rasa sikitnya. Jangan makan. Abang Salim, orang kahwin kena hantar-hantar barang ni. Ha-ha. Kalau tak hantar, tak kahwin. Kahwin juga. Ini adat je. Di Indonesia juga ada, tapi lebih banyak. Kita kan serumpun, mestilah sama. Benar itu. Asik. Ha, mestilah abang buat siri junjung. Sini. Bagus enggak? Dah siap. Inilah sirih junjung. Cantik kan? Ada kita buat kek. Ini apa? Oh, sirih. Mula-mula potong pinang ni letak dalam daun sirih. Sapu kapur, gambir. Lepas tu, makan sirih. Kenapa tu? Mulut abang darah. Kenapa tu, bang? Bukanlah. Makan sirih, memang mulut macam ni. Kau bertiga, masukkan bunga rampai dalam bekas. Bunga rampai? Bunga rampai lah. Dia sembuh lah. Nak buat apa ni? Letak je lah. Wah, wangi banget. Aku suka deh. Coba kamu cium. Nah,
upah korang. Terima kasih ya, tolong abang. Pergi balik. Terima kasih, abang. Sama-sama.